Wali bila saya habis ihsan, habis kalimah ihsan, tu panggil nama ya. Panggil nama pengantilan lagi. Dah ingat tu kan nama dia tadi. Silap lagi. Okey, baik. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أمر الأذهان بن عبد الله. Aku nikah Atika dengan anak aku, Nurliana binti Ahmad Aditi, dengan mas kawinnya, ibu satu ringgit tunai. Aku nak nikah Nurliana binti Ahmad Aditi dengan mas kawinnya, ibu satu ringgit tunai.